saya hormati dan kasihi al-mukarram fadilatul syekh nias bin hisamuddin hisamuddin al-adani guru kita yang juga merupakan ulama yang kita sanjungi yang kita santuni dan kasihi yang sebenarnya tuan-tuan yang dimuliakan Allah, kita beruntung pada hari ini dengan kehadiran beliau. Kita mudah-mudahan dilimpahkan keberkatan dan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala dengan sebab hadirnya Al-Syekh Nias Al-Adani, mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah, yang saya hormati juga para asatizah, para ulama juga para uh, imam dan juga AJK Masjid Kuatus KLIA dan juga semua para hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita dalam limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala dengan berkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wasalam. hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala tidaklah ingin saya bercakap panjang di hadapan maksud dan tujuan kita. Yaitu tujuan kita adalah untuk mendengar kalam guru kita yang mulia. Tapi semata-mata imtithalul awamir pada menurut perintah pihak penganjur untuk bersama-sama memberikan sedikit faedah dan mengambil faedah terutama diri saya sendiri mudah-mudahan kita semua diberikan kebaikan oleh Allah taala dengan duduknya kita di majlis ini amin ya rabbal alamin tuan-tuan hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah kita gembira dengan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahkan kegembiraan ini adalah merupakan satu saranan satu perintah daripada Allah subhanahu wa taala سبق الله سبحانه وتعالى بَرِنْتَهْكَنْ دِدَلَمْ القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل بفضله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون التوكل الله دنيا كُرْنِيَانَ الله سبع حاليا من itu dengan makna agama. Ada yang mengatakan nikmat Allah yang banyak. Ada yang mengatakan Al-Quran. Wa bi rahmatihi dan dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu taala anhuma menyatakan bahawasanya rahmat Allah Subhanahu wa taala itu merujuk kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah berfirman di dalam Al-Quran katakanlah dengan nikmat dan juga dengan rahmat yakni dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam falyafrahu maka bergembiralah olehmu bergembiralah oleh kamu Allah perintahkan kepada kita Allah suruh kita bergembira dengan Nabi Allah suruh kita bergembira dengan nikmat Allah huwa khairum mimma yajma'un maka dengan gembiranya kita gembiranya kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lebih baik daripada apa yang kita kumpulkan dalam dunia dalam hidup kita ini maka tuan-tuan hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah antara perkara yang menjadikan kita hadir ke majlis ini adalah kerana kecintaan kita kepada Nabi antara sebab yang menunjukkan kepada kemuliaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam bahkan dipuji oleh Allah taala Sebagaimana Allah Ta'ala firmankan dalam Al-Quran A'udhu billahi minasyaitanir rajim Wa innaka la'ala khuluqin azim Dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad Berada di atas akhlak yang sangat agung Akhlakmu sangat agung, sangat hebat Sangat mulia dalam banyak perkara sifat akhlak Nabi dalam banyak perkara Allah Ta'ala puji akhlak Dalam banyak perkara yang boleh dipuji tapi Allah puji akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam Bahkan ketika ditanya bagaimana akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhul Quran Akhlak Nabi itu Al-Quran Dengan makna apa dia apa-apa yang ada di dalam Al-Quran itu diterjemahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudut kebaikannya sudut ihsannya sudut rahmahnya dan sebagainya dan antara perkara yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita adalah antaranya melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu disebutkan dinyatakan dalam hadis tersebut bahawasanya satu orang lelaki datang berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian berkata kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ausini ya Rasulullah berikan wasiat kepadaku Ya Rasulullah berikan nasihat kepadaku mereka beruntung Nabi saw bersama dengan mereka mereka dapat terus minta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah berikan nasihat berikan pengajaran berikan wasiat berikan tunjuk ajarmu ya Rasulullah Maka hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah nabi menyatakan tunjuk ajarnya kepada orang tersebut dengan kalimah yang sedikit tetapi maknanya mendalam Qala la taghab Jangan marah. Jangan marah. Farad ada miraran maka orang tu pun ditanya lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah berikan lagi kepadaku pengajaran nasihat maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la taghdab jangan marah Tuan-tuan hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala bila kita tengok perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini jangan marah maka kita terfikir beberapa hal dalam fikiran kita. Kerana sifat marah itu adalah sifat yang ada dalam diri kita. Bahkan banyak sifat-sifat yang ada dalam diri kita misalnya suka, misalnya benci, misalnya rindu, misalnya kasih, misalnya sedih gembira dan sebagainya ini semua sifat-sifat yang ada pada diri kita. Maka bagaimana nak dikatakan jangan marah? Adakah dengan maksud menghapuskan terus sifat marah tu? Oh, ini seolah-olah mustahil. Macam mana kita nak hapuskan sifat marah? Bahkan kalau orang tu dia tak ada marah, dia tak ada sifat marah, maka ni pelik tuan-tuan. Ya. Ini orang kata tak normal jawab dia. Sebab apa dia? Tak ada sifat marah. Maka apakah makna jangan marah di sini? Saya ringkaskan sahaja. Saya tak nak cakap panjang tuan-tuan. Kita nak dengar maksud kita, tujuan kita adalah dengan tuan guru kita, syekh kita. Maka sekadar pengenalan sahaja. Nanti akan dibahas panjang lebar oleh syekh kita insyaAllah. Maka tuan-tuan hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apabila Nabi sabdakan jangan marah, itu dengan maksud kata para alim ulama dalam mensyarahkan hadis ni dengan maksud jangan kamu lempiaskan amarahmu. Maknanya marah tu ada. Tapi jangan dikeluarkan ataupun dijadikan perkara yang lebih uh, besar daripada amarah yang ada dalam diri kita contoh dengan marah yang ada dalam diri maka dia bawa kepada perbuatan misalnya pukul misalnya eh, kita kata tendang misalnya tampar misalnya tolak itu yang dilarang oleh nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wasallam Bahkan hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala bukan juga dengan kita melempiaskan amarah itu dengan perkataan. Misalnya bila dah marah, maka sudah pastilah perkataannya tu jadi lain. Dia akan berkata perkara yang tidak baik. Akan berlaku hinaan, akan berlaku cercaan, akan berlaku kejian, makian dan sebagainya. Maka ini yang dilarang oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa wasallam. Karena itu Al Imam Al Ghazali radhiyallahu taala anhu menyatakan ada beberapa kategori marah. Yang pertama cepat marah cepat hilang kemarahan. Cepat marah cepat hilang kemarahan. Yang kedua lambat marah cepat hilang kemarahan lambat marah cepat hilang kemarahan yang ketiga lambat marah lambat pula hilang kemarahan dia yang ni bahaya yang keempat lambat marah cepat pula hilang kemarahan dia Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah SWT, saya ulang sekali lagi. Macam tak apa kena saja. Baik. Yang pertama, cepat marah, lambat hilang. Yang kedua, cepat marah, cepat hilang. Yang ketiga, uh, apa namanya, uh, lambat marah, lambat juga hilang. Ah, ha, itu yang ketiga. Lambat marah, lambat juga hilang. Yang keempat, lambat marah, cepat hilang. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala kata para ulama yang keempat ni lah yang terbaik. Lambat marah, cepat hilang. Karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan dalam hadis, "Innal ghadaba minasy Sesungguhnya marah itu adalah daripada syaitan. Wa inna syaitan khuliqa minan nar syaitan itu dicipta daripada api wa inna tutfa'un naru bil ma'i dipadamkan api itu dengan air maka apabila fa'idha ghababa ahadukum fal maka apabila seorang daripada kamu marah bertaw ber, apa, berwuduklah maknanya apa dia? Nabi ajar kita kalau marah berwuduk mana nak sempat berwuduk Tengah marah ni panas api ni membakar. Telinga pun jadi panas. Muka pun jadi merah. Tangan pun menggeletar. Mulut pun tertutup rapat je. Rasa nak meletup je. Mana sempat pula nak pergi ambil wuduk. Ada lagi ajaran Nabi SAW. Antaranya duduk. Kalau masih ada marah lagi. Baring. Ini diajarkan Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah dia kata macam mana pula nak duduk ni? Ha ah, duduklah. Duduk ni bila-bila tem mana-mana tempat boleh kita buat, bila-bila masa kita boleh buat, duduk. Cuma baring tu jangan kita baring depan dia lah. Ya. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala yakin dengan cara yang diajarkan oleh Nabi SAW Kadang-kadang ada orang ni dia tanya, apa benda ni? Kenapa pula nak kena duduk? Kenapa pula nak kena baring? Cuba dulu. Bukanlah maksud cuba dulu kena marah dulu nak, jangan marah. Nah, jadi dia cuba dulu, dia marah dulu pula dah. Baik. Jadi tuan-tuan hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala kerana itu diajarkan oleh Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa ajarkan kepada Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Isa alaihi salam ajarkan kepada Nabi Yunus kata Nabi Isa, "Inginkah aku berikan kepada kamu Inginkah aku berikan kepada kamu satu pengajaran," katanya. Maka kata Nabi, "Yo, aku inginkan pengajaran daripada kamu." Maka kata Nabi Isa alaihi salam, "Jangan kamu marah." "Jangan kamu?" "Jangan kamu marah." Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala apabila kata Nabi Isa alaihi salam apabila ada orang yang ingin menyakiti kamu ataupun kutuk kamu ataupun cerca kamu mengungkit-ungkit kesalahan yang dilakukan maka katakanlah kepada orang tersebut benar itu adalah salah aku aku minta ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala minta maaf bukan Nabi Yunus Nabi Yahya Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala akhirnya Nabi Isa kata lagi kepada Nabi Yahya. Kata Nabi Isa alaihi salam, "Kalau ada orang yang berkata sesuatu yang tidak dilakukan oleh engkau, maka syukurlah kepada Allah. Syukur kepada Allah." Kalau ada seseorang yang mengatakan sesuatu yang engkau tak lakukan syukurlah kepada Allah kerana dia telah melakukan kejahatan kepadamu sedangkan engkau mendapatkan kebaikan daripada Allah subhanahu wa ta'ala maknanya kebaikan di sudut pahala orang fitnah kita orang mengumpat kita orang kata kita belakang orang adu domba orang melakukan uh, apa namanya perkataan-perkataan yang tak baik tentang kita maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Nabi Isa mengatakan syukur kepada Allah Nah itu bahkan ada riwayat yang mengatakan bukan sekadar tu dianjurkan untuk beri hadiah pula. Beri hadiah pula kepada orang yang menyatakan perkara-perkara ha, yang tak baik kepada kita sehingga menyebabkan kita marah. Ini satu perkara yang kita kata unik tuan-tuan yang dimuliakan Allah. Bila orang melakukan kejahatan kepada kita, kita ...membalasnya dengan kebaikan. Ini satu perkara yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW... SAW wa ala, alihi wa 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 ...ketika mana penduduk Taif datang. Mereka telah menyuruh pemuda-pemuda di Taif... ...untuk baling batu kepada Nabi SAW. Dinyatakan dalam sirah bahawasanya lebih kurang 5 kilometer... ...Nabi dibaling batu ketika mana nak keluar daripada Taif. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah SWT... Apabila datang malaikat gunung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam malaikat penjaga gunung menyatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah izinkan aku untuk hancurkan penduduk Taif dengan digabungkan dipertemukan antara dua gunung Jabal Abi Qubais di Mekah aku ambil gunung di Mekah tu aku nak hancurkan mereka ya Rasulullah penduduk Taif berada di tengah-tengah dan dua gunung itu akan dirapatkan sehingga hancur mereka semua Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bal arju an yakhruja min aslabihim man kana ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a." Bahkan aku mengharapkan keluar daripada keturunan mereka golongan yang menyembah Allah dan tidak melakukan kesyirikan kepada Allah Ta'ala. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita tuan-tuan yang dimuliakan Allah Bukan kata 5 km di baling batu Cukup satu tapak aja. ha, Dia buka satu tapak Kita tujuh tapak Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala Ini Nabi SAW Maka kata malaikat penjaga gunung Sadaqa man sammaka ra'ufur rahim Benarlah Allah yang menamakan, yang menyifatkan engkau wahai Muhammad dengan rauf lemah lembut rahim kasih kepada umat orang melakukan kejahatan kepada nabi orang melakukan keburukan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan nabi sentiasa doakan allahumma ighfir li ummati allahumma ighfir lahum Allahumma gfir li ummati fa innahum qawm la ya'lamun Ya Allah Ampunkanlah umatku sesungguhnya mereka ini adalah golongan yang tidak mengetahui Berapa banyak doa Nabi SAW Dicerca, di dicaci, dihina, dikeji dan sebagainya Tapi Nabi SAW balas dengan doa kebaikan Nabi balas dengan kebaikan. Nabi balas dengan perkara-perkara yang menunjukkan kepada indahnya akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa barakatuh Maka tuan-tuan, sebab tu kita usahakan untuk mengikuti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau datang sifat marah dalam hati kita tahan jangan dilempiaskan amarah tersebut bahkan atau bil ma'ruf dan samih man i'tada dan erfa' bil lati hiya ahsan bahkan hiduplah dalam keadaan yang baik dan maafkanlah orang yang melakukan kesalahan kepada kita bahkan balaslah kembali kesalahan yang dilakukan kepada kita dengan kebaikan ini siapa yang ajar ini diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab tu tuan-tuan ada kadang-kadang guru-guru yang masya-Allah hikmahnya para guru ni tuan-tuan tuan-tuan guru kita Kadang-kadang anak murid tu mungkin dia ni banyak masalah. Mungkin dia ni banyak halnya dengan guru. Mungkin banyak tak mengikuti arahan guru. Tapi subhanallah kita tengok guru tu makin lama makin baik dia dengan anak murid tu. Ini hikmah dan bijaknya seorang guru. Maka seorang murid tu kena faham kadang-kadang kalaulah guru tu makin baik dengan dia, dikhawatiri boleh jadi mungkin guru tu tengah menahan marah dengan dia lalu diminta kepada apa namanya dijadikan amarah dia tu dilempiaskan dengan cara yang diredhai oleh Allah dan disukai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab tu aduh kadang-kadang mungkin isterinya tidak baik ataupun mungkin isterinya mood tak berapa nak kena contoh Mungkin istrinya itu ya, Kita kata kadang-kadang dalam rumah tangga ni Mungkin tersilap, terkhilaf dan sebagainya dengan suaminya Maka hati-hatilah kalau suami itu tiba-tiba dia makin baik Hati-hatilah kalau suami itu makin makin baik Tiba-tiba Bergaduh-bergaduh Suami dia ajak pergi jomlah Pergi Port Dickson. contoh Tiba-tiba bergaduh, suami dia ajak pergi Rosyamat, jomlah pergi pergi apa namanya? Uh, ni apa ni dekat nilai ni? Ion nilai. Boleh jadi suami dia tengah menahan sifat isterinya. Suami dia orang soleh, boleh jadi. Wallahu taala a'la wa a'lam. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita pada malam ini Allah bersihkan hati kita dijadikan kita ini dapat mengikuti sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kalau nak diterangkan tentang sifat Nabi ini apatah lagi yang berkait khususnya marah itu sangat banyak tuan-tuan yang dimuliakan Allah ada marah yang dibolehkan cara atasi marah eh, berkaitan dengan kedudukan marah dan sebagainya itu semua ada perbahasannya Cuma tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita mudah-mudahan lepas daripada ni, kita dapat lagi duduk di masjid KLIA, kita duduk di surau-surau berdekatan, kita dapat belajar ilmu-ilmu agama dengan ustaz-ustaz tuan-tuan guru kita di masjid. Di waktu maghrib ni tuan-tuan, pada waktu-waktu sebegini rupa, untuk kita tambahkan lagi ilmu ni. Di dalam majlis ni, ini sekadar nak bagi buah-buah permulaan sahaja buah-buah cinta sahaja nanti tuan-tuan kena ambil petik buah cinta tu di tempat-tempat melis ilmu di tempat tuan-tuan apatah lagi di masjid ini mudah-mudahan insya Allah dan kita nak dengarkan kalam daripada syekh kita Nias Al-Adni mudah-mudahan tuan-tuan kita berikan tumpuan kita tawajuh kita berikan perhatian kita kepada setiap kalimah yang keluar daripada kalam beliau mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan keberkatan dan kefahaman kepada kita amin ya rabbal al alamin aku qawli hadha wa astagfirullahaladzim aliwalaku والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته